Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Awatif Iza. Angka penduduk terjejas banjir di Sarawak mencatatkan peningkatan kepada 1,497 individu daripada 392 keluarga setakat 10 pagi tadi. Berdasarkan laporan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak, jumlah pusat pemindahan sementara PPS turut bertambah kepada 12 berbanding 8 semalam. Tiga PPS yang menempatkan jumlah penduduk terjejas tertinggi ialah di Kuching, iaitu Dewan R Piang Kampung Sinar Budi Baru dengan 297 individu, diikuti SJKC Cheung Hua Sungai Tengah 286 dan Dewan Masyarakat Setapuk 238. Ketika ini, kesemua PPS yang menempatkan penduduk terjejas banjir meliputi beberapa kawasan di selatan Sarawak, iaitu Kuching, Lundu, Bau, Serian dan Siburan. Merusi laman sesawang Met Malaysia, cuaca di negeri ini diramalkan ribut petir di satu atau dua tempat di kawasan pedalaman pada petang, manakala hujan di satu atau dua tempat di kawasan pedalaman pada sebelah malam. Idea untuk memiliki hospital yang dilengkapi kemudahan rangkaian bersepadu 5G dan teknologi baharunya merupakan aspek yang boleh dimanfaatkan Malaysia. Ia bagi meningkatkan rawatan dan keupayaan pembelajaran. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil yang melawat Hospital Radium Norway di Oslo memaklumkan penyedia perkhidmatan telekomunikasi boleh melibatkan diri dalam perkongsian bersama dengan swasta awam dan mereka bersedia untuk bekerjasama dengan hospital untuk menawarkan perkhidmatan baharu atau menghasilkan penyelesaian baharu. Rangkaian khusus 5G antara lain membuka peluang baharu seperti penyelesaian internet kebendaan dan kecerdasan buatan sambil memberikan gambaran keseluruhan yang lebih baik mengenai pesakit serta akses yang lebih pantas dalam keputusan ujian untuk pengamal. Fahmi berkata beliau akan membawa perkara ini ke Kementerian Pendidikan Tinggi dan Kementerian Kesihatan untuk melihat aspek yang boleh dilakukan bersama. Sinergi pemain industri mampu membantu pekebun kecil sawit menjana pendapatan lebih tinggi dan menghasilkan lebih banyak tandan buah segar FFB. Perkara itu dimaklumkan Menteri Peladangan dan Komoditi Dato' Sri Johari Abdul Ghani. Secara berperbandingan daripada 1.5 juta hektar tanaman kelapa sawit diuruskan oleh pekebun kecil, hanya 8 sehingga 12 tan FFB sahaja dapat dihasilkan bagi 1 hektar tanah berbanding ladang besar yang mampu mengeluarkan hampir 20 hingga 28 tan FFB dalam keluasan yang sama. Industri ini juga perlu meneroka melangkaui penghasilan minyak sawit mentah MSM dan memberi tumpuan kepada fasa hiliran pemprosesan MSM yang mampu menjana pendapatan berlipat kali ganda. Sektor komoditi menyumbang sebanyak 5.2% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK negara dengan nilai ekspor mencecah lebih RM160 bilion setahun dan menghasilkan lebih 1 juta peluang pekerjaan. Mengenai sistem pangkalan data utama padu, pelibatan daripada badan bukan kerajaan NGO penting untuk membantu penduduk di kawasan luar bandar mendaftar dalam sistem tersebut. Setiausaha Politik Menteri Ekonomi Cik Zam Hamzah berkata kerjasama NGO dan Jabatan Perangkaan DOSM memudahkan penduduk luar bandar khususnya warga emas untuk melakukan pendaftaran itu. Justeru beliau berharap lebih ramai NGO dapat berganding bahu untuk mempercepat urusan pendaftaran rakyat sebelum 31 Mac depan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program pendaftaran padu dan peka B40 di Fekla Ramuan Cina Kecil Alu Gajah. Lebih 3.6 juta warga negara telah mendaftar dalam sistem padu setakat 21 Februari lalu. Berita luar negara, ratusan aktivis alam sekitar memasuki loji kimia di Pierre Bernard Lyon sebagai bantahan terhadap pencemaran yang berlaku. Kesemua mereka berpakaian keselamatan putih berarah menuju ke loji tersebut. Tindakan protes itu menyaksikan penunjuk perasaan memotong pagar sempadan selain menghancurkan beberapa peralatan keselamatan. Malah pihak aktivis itu juga membentangkan sepanduk besar dari bumbung tapak bertulis racun. Sekian semasa 12 dari Sungai ke Segara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.